Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل برحمتك يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Apa khabar sahabat-sahabat semua? Selamat pagi. Salam pertemuan dalam Hayati Quran dan kita telah tiba pada siri yang ke-472 bersama dengan saya Umar Aziz. Pada siri yang ke-472 ini kita nak sambung daripada surah yang ke-7 Al-A'raf, muka surat 158, bermula daripada ayat yang ke-60. Bermula daripada ayat yang ke-66. Lalu ahlan-ahlan Nur Hayati Yahya, Maryam Umma, Nur Aisyah, Fatimah Cikmat, Asna Darus, Yaya Lia, Ana Sukaimi, Jamilah Ihsan, Tumirah Damiri, Ahmi Muhammad Dom, Galik Sprit, Zaliha Kamaruddin, Safia Sapian, Syamsia Saleh, Zaliha Kamaruddin, Nurazia Mukhtar, Aminah Hitam, Zainul Hadi, Habibah Suib, Tuan Nur Rahim Sharif, Siti Zabidah Hassan, kemudian Zahara Alias, Ija Rahman, terima kasih, Jazakillah Khairah. Jika Jamilah Ihsan, Hajarah Zai, Yaya Lia, Siti Zabidah Hassan, terima kasih, Jazakillah Khairah, Ija Rahman, serta Tuan Nur Rahim Sharif, Lina Razak, Zahara Ismail, Zurina Sharif, Muslimah Mahmud, terima kasih, Jazakumullah Khairah, Tuan Nur Rahim Sharif, Rozana Aziz dan juga Rosna Sharif. Lalu pada ayat yang ke-65 semalam, sebelum kita mulakan, apa kata sama-sama kita perbetulkan dahulu niat kita. Moga-moga pertemuan ini adalah kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wad du'a ila al huda wad dalalati ala al khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbih wa thawabihi. Amin amin ya rabbal alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Mohon sebaik sahabat-sahabat untuk bantu share, bantu untuk kongsi, bantu untuk sebar luas tak rakan-rakan yang lain. Moga-moga lebih ramai yang beroleh manfaat. Lalu pada ayat yang ke-65 kita telah baca berkenaan tentang Nabi Hud mengajak kaum Ad pada waktu itu untuk menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia ajak sembahlah Allah kerana tidak ada yang layak disembah kecuali Allah. Kemudian di hujung ayat yang ke-65 kita perasan pada waktu itu Nabi Hud menyebut afala tattaqun, maka mengapakah kamu tidak bertakwa? Lalu kata para ulama tafsir, kalaulah kita lihat kisah Nabi Nuh pada ayat yang ke-59, bagaimana Nabi Nuh menyebut inni akhafu alaikum azab yaumin azim, sesungguhnya aku takut dan risau ke atas kamu azab siksaan pada hari yang besar. Lalu itu ucapan Nabi Nuh. Sementara Nabi Hud pada waktu itu sekadar menyebut afala tattaqun. Maka apakah perbezaannya? Maka dalam tafsir Al-Wasit disebut Nabi Nuh menyebut sesungguhnya aku risau kepada kamu azab siksaan pada hari yang besar. Kerana pada waktu itu sebelum zaman Nabi Nuh tidak ada ditenggelamkan ataupun pada waktu itu siksaan yang besar yang pada waktu itu membinasakan seluruh umat yang engkar. Tidak ada pada waktu itu azab yang besar di mana seluruh umat dibiasakan. Maka Nabi Nuh adalah antara yang pertama. Lalu sebab itu bila azab itu belum lagi berlaku, Nabi Nuh menyebut inni akhafu alaikum azab yaumin azim. Namun ketika mana azab tu dah berlaku kepada Nabi Nuh,
Dan manusia pun pernah dengar dan ada maklumat serta tahu betapa besarnya banjir yang ditimpakan kepada Nabi Nuh dan kaum dia, kepada kaum Nabi Nuh yang enggan, yang engkar. Dan pada waktu itu air keluar daripada langit, daripada bumi, daripada pelbagai penjuru. Maka sebab itu kata Abu Hayyan, sebab itu Nabi Hud sekadar menyebut afala tattaqun, adakah kamu tak takut? Allah dah turunkan azab kepada kaum Nabi Nuh disebabkan mereka engkar, disebabkan mereka tak beriman. Lalu benda tu dah berlaku, kisah tu dah ada, pengajaran tu dah ada, pada waktu tu peristiwa tu dah ada. Lalu imbas kembali, ingat kembali, afala tattaqun, maka adakah kamu tidak takut kepada Allah? Lalu ini yang disebutkan di sini, apa, wawaqi'atu Hud kan masbuqah biwaqi'ati Nuh wa ahdun nasi qaribun biha faktafa Hud biqaulihi lahum afala tattaqun. Bila kisah tentang kebinasaan kaum Nabi Nuh yang enggan, yang engkar, yang menolak, bagaimana mereka diseksa dengan banjir yang luar biasa, bagaimana mereka diseksa pada waktu itu dengan dibinasakan semua yang engkar. Maka sebab itu Nabi Hud mengingatkan kepada kaumnya, afala tattaqun, adakah kamu tidak bertakwa? Apakah maksud adakah kamu tidak bertakwa? Maksudnya, adakah kamu belum lagi mengenal tentang azab dan siksaan yang telah menimpa Nabi Nuh disebabkan mereka tidak takut kepada Allah, disebabkan mereka tidak menyembah Allah, maka pada waktu itu mereka telah dibinasakan oleh Allah. Lalu adakah kamu tak takut? Maka ini adalah salah satu cara dakwah Nabi Hud alaihi salatu wassalam. Macam contoh manusia apabila pada waktu itu dah ada contoh yang berlaku di depan dia lebih mudah faham. Maka pada waktu itu dia lebih mudah untuk mengambil pengajaran. Contoh, ketika mana ada contoh daripada kalangan keluarga dia, ada contoh daripada kalangan sahabat-sahabat dan teman dia. Bagaimana salah seorang sahabat saya, dia selalu sebut tentang teman dia yang meninggal dunia tak sempat pada waktu itu melakukan sesuatu amalan. Dan ada teman dia yang meninggal dunia pada waktu itu nampak zahir macam tak banyak amalan, tetapi begitu banyak perkara dan rahsia yang berlaku pada saat kematian dia. Lalu bila benda tu dah berlaku, kita boleh ambil pengajaran. Bahkan banyak orang akibat daripada kematian, maka dia berubah. Dia sangat berubah. Dia nampak kematian ahli keluarga dia, dia nampak kematian jiran dia, dia nampak kematian orang yang dekat dengan dia, membawa pengajaran. Sebab dia dah nampak sakaratul maut itu zahirnya bagaimana, ujian itu bagaimana, susahnya kematian itu bagaimana. Maka sebab itu kenapa Nabi Hud sekadar sebut afala tattaqun, sebab contoh tu dah ada. Adakah kamu tak takut pada Allah setelah kamu mengetahui tentang kisah Nabi Hud, Nabi Nuh dan kaum dia, bagaimana apabila mereka tak beriman, mereka engkar, mereka berpaling, maka mereka pada waktu itu dibinasakan oleh Allah. Afala tattaqun, maka adakah kamu tidak takut? Lalu daripada sini kita nampak uslub, gaya dakwah Nabi Hud alaihi salatu wassalam ada sedikit sebanyak perbezaan dengan Nabi Nuh. Sementara Nabi Nuh pada waktu itu, dia tidak ada contoh yang jelas untuk dia bagi. Maka sebab itu baginda sekadar menyebut, sesungguhnya aku risau dan takut azab yang besar bakal menimpa kamu. Itu antara pandangan Abu Hayyan dalam tafsir Al-Wasit. Di antara jawapan sebutan Nabi Nuh kepada kaum dia dan juga ucapan Nabi Hud kepada kaum dia. Maka pada waktu itu apakah jawapan kaum dia? Masya Allah. Maka pada waktu itu Allah menerangkan, qalal mala'ul ladzina kafaru. Lalu fokuskan pada perkataan kafaru. Firman Allah, qala, telah berkata, al mala'u, para pemimpin, alladzina kafaru, yang kufur dan engkar. Maka daripada perkataan al-mala'ul ladzina kafaru, kata para ulama tafsir, pengajaran yang ada pada zaman Nabi Nuh, Nabi Hud, pada waktu itu ada pemimpin yang beriman. Ada pemimpin yang beriman. Sebelum kita terangkan tentang al-mala'ul ladzina kafaru,
Maka pengajaran yang pertama yang kita boleh ambil daripada afala tattaqun tadi, biasakan diri untuk kita melihat sekeliling kita. Sebenarnya terlalu banyak pengajaran yang ada. Biasa. Kadang-kala bila kita ziarah orang sakit, ada pengajaran untuk kita bertaubat, untuk kita menjadi lebih baik. Kadang-kala bila kita nampak ada orang kematian, kehilangan, sebenarnya kita boleh belajar. Lalu sebab itu Nabi Hud menyebut afala tattaqun, kerana dia nak suruh kaum dia belajar daripada siksaan dan azab yang menimpa kaum Nabi Nuh, dan pada waktu itu jaraknya tidaklah lama di antara kedua kaum ini. Maka daripada sini kita belajar pentingnya untuk mengambil pengajaran daripada benda yang berlaku. Yang tak baik itu dijadikan sempadan. Benda-benda baik yang berlaku pada orang sekeliling kita, pada diri kita mungkin, maka pada waktu itu kita jadikan itu sebagai pedoman. Lalu sebab itu pentingnya supaya menjadi peringatan yang paling baik kepada kita adalah apabila kita mengambil pengajaran daripada sekeliling kita, daripada apa yang berlaku di sekeliling kita. Kemudian pada waktu itu firman Allah qala, berkata al-mala'u, para pemimpin, allazina kafaru, yang kufur dan ingkar, min qaumih, daripada kaumnya, kaum Nabi Nuh, kaum Nabi Hud, minta maaf. Daripada sini kata para ulama tafsir, kenapa Allah tambah allazina kafaru berbanding dengan kisah Nabi Nuh pada ayat 50, pada ayat yang ke-50, maka pada ayat yang ke-60 minta maaf. Allah sekadar berfirman qalal mala'u min qaumihi, bererti pada zaman Nabi Nuh kebanyakan para pemimpinnya pada waktu itu tidak ada yang beriman. Maka sebab itu Al-Quran menyebut qalal mala'u min qaumihi. Berbeza dengan zaman Nabi Hud alaihi salatu wassalam, pada waktu itu ada pemimpin dia yang beriman. Sebab itu Allah highlightkan allazina kafaru. Bukan semua pada waktu itu yang mengejek Nabi Hud, bukan semua pemimpin. Allazina kafaru, yang ingkar sahaja, yang tidak beriman sahaja. Maka sebab itulah daripada sini antara pengajaran yang kita boleh nampak, kadangkala pada ketika mana kita nak highlightkan tentang keadaan, tentang perkara buruk yang dilakukan, maka pada waktu itu kita tak boleh hukum semua. Sebagai contoh, orang Yahudi adalah bangsa yang banyak menyakiti umat Islam pada zaman ini. Orang Yahudi. Tapi adakah semua orang Yahudi? Kerana tidak, ada sahaja golongan Yahudi yang pada waktu itu langsung tidak mengganggu umat Islam. Bahkan mereka bersama mempertahankan umat Islam di Palestin. Lalu nak menghukum sama rata, pada waktu itu kalau kita tengok Nabi Nuh punya ayat, Allah sebut semua pemimpin. Sebab memang mereka semua pada waktu itu tidak beriman kepada Nabi Nuh. Tetapi pada zaman Nabi Hud, pada waktu itu ada pemimpin yang beriman. Maka Allah highlightkan qalal mala'ul ladzina kafaru. Tak semua pemimpin, tetapi pemimpin yang kufur dan ingkar, kerana ada pemimpin yang beriman. Maka ini sangat penting. Ini sangat penting. Kadang-kadang kita dalam hidup, kita pukul rata semua pada waktu itu. Kalaulah contohnya pada waktu itu kita tak suka dengan golongan yang menyerang umat Islam di Palestin, maka pada waktu itu kita pukul rata semua orang Yahudi jahat. Padahal mungkin ada yang baik. Padahal mungkin ada yang pada waktu itu dia adalah benar-benar ahlul kitab. Benar-benar ahlul kitab. Maka kita tak boleh pukul rata satu golongan, satu bangsa, seluruh negeri, seluruh penduduk. Kita belajar daripada Al-Quran. Contohnya juga macam keluarga itu. Mungkin ada sesebuah keluarga itu banyak menyakiti kita. Janganlah kita pukul rata semua. Mungkin ada anaknya yang pada waktu itu tak langsung mendatangkan mudarat pada kita. Lalu kita belajar daripada Al-Quran bagaimana Al-Quran highlightkan pada kisah Nabi Nuh, kerana tak ada yang beriman, maka disebutkan para pemimpin pada waktu itu mendustakan Nabi Nuh. Tetapi dalam kisah Nabi Hud ada yang beriman, maka Al-Quran highlightkan al-mala'ul ladzina kafaru, maka berkatalah pemimpin yang kufur. Adapun yang beriman, kami tak cela. Firman Allah Subhanahu wa taala.
Maka apakah kata-kata pemimpin yang kufur pada waktu itu? Firman Allah, inna lanaraka fi safahah. Sesungguhnya pasti kami melihat kamu wahai Hud, fi safahah, di dalam kebodohan. Al-a'yadzubillah. Mereka pada waktu itu memanggil sebagai jahil, sebagai bodoh Nabi Hud alaihi salatu wassalam. Al-a'yadzubillah. Wa inna lanadhunnuka minal kadhibin. Dan sesungguhnya pasti kami mengira kamu wahai Hud daripada al-kadhibin, orang-orang yang berdusta. Maka para pemimpin yang kufur dan ingkar pada waktu itu, mereka labelkan Nabi Hud dengan dua benda. Yang pertama, Nabi Hud ini adalah seorang yang pada waktu itu tidak pandai, tidak cerdik. Al-a'yadzubillah. Mereka panggil sebagai safahah, seorang yang jahil, seorang yang bodoh. Yang kedua, pada waktu itu mereka berkata bahawa minal kadhibin, bahawa Nabi Hud adalah orang-orang yang berdusta. Bahawa apa yang dibawa pada waktu itu adalah dusta belaka. Maka ini kembali pada poin yang telah di-highlightkan oleh Imam Ibn Kathir pada ayat yang ke-60. Di mana Imam Ibn Kathir menyebutkan kepada kita bahawa orang-orang yang sesat akan sentiasa menyangka orang-orang yang baik, yang beriman itu sesat. Lalu mereka tak nak ikut. Lalu orang-orang yang pada waktu itu tak beriman, yang ada masalah pada hati, dia akan selalu menganggap orang yang baik, orang yang beriman, orang yang ikut perintah Allah pada waktu itu sebagai sesat. Dan inilah yang berlaku juga kepada kaum Nabi Hud yang tak beriman. Mereka kata, engkau Nabi, kami rasa engkau ni orang yang jahil. Dan juga kami kira engkau ini adalah pendusta. Al-a'yadzubillah. Padahal Nabi Hud adalah Nabi. Tetapi pada waktu itu mereka tolak. Pada waktu itu mereka tak beriman. Lalu itu jawapan kaum Nabi Hud kepada Nabi Hud alaihi salatu wassalam. Maka menjadi pengajaran kepada kita. Apakah pengajaran yang kita boleh dapat? Pengajaran yang kita boleh dapat, kadangkala sombong menutup mata kebenaran kita. Sebab itu kalau kita perasan pada ayat 59, ayat 60, kisah Nabi Hud di atas. Kemudian ayat 65, ayat 66, apa kisah Nabi Hud di sini. Lalu atas tadi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kisah Nabi Hud ayat 66, kisah Nabi Nuh ayat 60. Kalau kita perasan, Allah highlightkan perkataan al-malak, para pemimpin. Lalu para pemimpin, kenapa para pemimpin? Pada waktu itu para pemimpin mereka ada kekayaan, mereka ada kuasa, dan pada waktu itu mereka rasa diri mereka cerdik pandai. Lalu inilah golongan yang pada waktu itu dia terlalu banyak menggunakan akal dia, terlalu banyak menggunakan logik dia, dan pada waktu itu terlalu sombong untuk menerima kebenaran. Sebab itu kita perasan, apabila manusia itu sombong, mereka akan tolak kebenaran. Apabila manusia itu takabur, maka dia akan tolak kebenaran. Sebab itu kita perasan ayat 60 pun, qalal malak, berkatalah para pemimpin. Ayat 66 pun, qalal malak, berkatalah para pemimpin. Lalu bukanlah pada waktu itu nak menunjukkan semua pemimpin begitu. Ada pemimpin yang baik seperti Umar bin Abdul Aziz, 4 khalifah, dan kemudian pada waktu itu khalifah-khalifah baik yang lain. Tetapi kebiasaannya manusia bila beroleh kuasa, maka dengan pangkat, dengan kemasyhuran, dengan kekayaan, dan juga pada waktu itu dengan beberapa perkara yang lain, menjadikan dia sombong, maka pada waktu itu dia tidak mahu untuk beriman. Lalu ini pengajaran yang ketiga daripada perkataan al-malak. Kadangkala ada benda yang manusia sombongkan tentang dirinya, menjadikan pada waktu itu dia tidak beriman. Sombong adalah penghalang yang besar daripada seseorang itu untuk menerima kebenaran. Sombong pada waktu itu adalah tembok yang kuat, menjadi penghalang daripada manusia untuk menerima teguran, nasihat, dan juga ajakan kepada perkara-perkara yang mendatangkan kebaikan. Lalu itu 3 pengajaran yang kita dapat. Lalu kaum Nabi Hud berkata kepada Nabi Hud,
kami kira engkau adalah seorang yang jahil, yang bodoh, al'iyadzubillah, dan sesungguhnya kami kira, kami nampak engkau adalah seorang yang berdusta. Maka apakah jawapan Nabi Nuh? InsyaAllah kita akan sambung esok insyaAllah. Terima kasih kepada sahabat-sahabat semua. Kita jumpa lagi pada waktu yang lain. Amin ya Rabbal Alamin. Kita jumpa pada jam 9.10 pagi nanti dalam peperangan Rasulullah insyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.